Assalamualaikum. Sekian talk sekian. Video ini ditaja oleh apa nama tu? Orang kata dok mai. Orang kata dok mai. Orang kata dok mai. Boleh. Jangan lupa serve orang kata dok mai. Alright. Hari ni dengan Syazwan Rahimi again. Ini isu je, bukan isu lah, topik dia. Topik dia berkenaan pada umur berapa kita ni kena aware pasal politik. Okay, Assalamualaikum. Okay, when we talk about being politically aware apa semua, at what age? Sebenarnya dia tak ada umur macam minimum jugalah. Of course, every citizen, tak kisah dia umur kecil ke, besar ke, atau dewasa tua ke, semua affected by certain political decisions lah. Government buat pasal keputusan pakai kasut hitam kat sekolah pun sekalipun, pelajar-pelajar pun terkena juga. So dia affected juga. So in terms of being politically aware, there's no minimum age as long as you berminat ataupun nak tahu, it should be encouraged lah, digalakkan. Kita jangan macam menghalang orang daripada bincang tentang politik, walaupun pada usia muda. Isunya kadang-kadang tu kita rasa macam politik ni untuk orang tua ataupun politik ni untuk politician sahaja. Itu yang jadi isu jugalah, sebab keputusan, walaupun kita kata politician ni buat keputusan dia sendiri ataupun dia buat untuk kepentingan dia, tapi it affects us. I think the real issue how macam mana korang how you get them to involve. Yes. Method tu I think the real issue lah. Exactly. So macam kita belajar di sekolah, contohnya kita tak pernah belajar pasal pentadbiran negara. Kita tak pernah belajar pasal demokrasi pada usia muda. Masa diorang buat undi 18 hari tu, barulah kita mula nak mendedahkan sedikit sebanyak tentang politik ni kepada orang muda bawah 18 tahun contohnya, ataupun 18 tahun ke atas sikit kan. Masa saya sendiri belajar kat sekolah dulu, tak pernah tahu tentang apa itu perlembagaan ataupun apa itu parlimen. Kita tak tahu macam mana orang buat keputusan kat sana sini. Kita cuma tahu macam sejarah kita cakap pasal siapa lawan siapa, UMNO lawan PAS zaman dulu, siapa menang kursi banyak, siapa menang kursi sikit. It is a historical fact, tapi kita tak tahu konteks kenapa benda tu penting. Betul. Okay? Tapi in the end kita perlu tahu benda tu, sebab kadang-kadang tu sampai umur 25, 26 pun kita tak ambil tahu. Dan it affects us. Sebab tu kita kadang-kadang tu nak suruh orang muda mengundi pun susah apa semua kan. Tapi apa yang berlaku, kita tahu orang muda ni yang banyak memberi kesan kepada politik negara lah. Bila diorang turun mengundi, banyak benda boleh berubah. Betul. Exactly. And then kadang-kadang bila kita tengok even dekat US kan, walaupun benda tu deliver secara kelakar kan, kadang-kadang macam baru-baru ni ada satu video viral mana budak kecil ni dia lukis. So dia lukis ada satu macam gambar penguin. Macam ni tak dekat Rusia lah dia lukis. Tapi memang yalah, lukisan budak kan, it's not as perfect lah, memang kelakar lah. Lepas tu Alan tanya budak tu, so ni siapa? So dia kata Donald Trump. So and then yang budak tu before dia cakap tu dia cakap kat Alan, yang ni kelakar sikit. Dia kata Donald Trump. So dia seorang macam the way we involve the kids macam tak semestinya, it doesn't have to be hatred lah. Betul. Dia maybe boleh involve dan secara macam mengenali pemimpin. Betul, setuju. Kami mengenali, macam cakap, macam bila kita belajar sejarah, kita mengenal pemimpin yang kita pernah belajar dahulu dan kenapa dia berjuang dan apa perjuangan dia orang. Sometimes kita tengok benda ni secara general konteks, semuanya berjuang atas dasar patriotism dan sebagainya, tapi masing-masing berjuang kadang-kadang tu untuk kepentingan keluarga dia, untuk kepentingan, dan benda-benda ni sebenarnya shape our thinking jugalah. And it's very important that we know what we fight for lah. Kalau kita tahu macam mana keadilan tu apakah faedahnya satu prinsip keadilan contohnya, bukan keadilan parti, prinsip keadilan tu maksudnya kalau orang tu masuk mahkamah, apakah yang dia layak dapat ataupun apakah yang berhak bagi dia. Kalau orang tu mengundi, kenapa dia penting untuk dia. Sebab in the end, kalau kita tak tahu benda-benda ni dan kita tak involve our kids, our children, our young ones, end up nanti kan apa yang kita nak diorang lakukan pada masa depan tak tercapai. Sebab diorang pun tak tahu diorang ada kebolehan untuk membuat perubahan.
Itulah, again, kalau kaedah kita betul, in fact kita boleh create future leader kan, yang very aware pasal how apa the benefit of politics. So tak payah cerita benda merepek politics lah kan. I mean, I think as a parent you should know better lah kan. I mean, politik ni besar spektrum benda tau. We're talking about politician, we're talking about decision making, we're talking about policies, we're talking about duit, we're talking about budget. These are all the spectrum. Tapi kalau masing-masing tahu prinsip-prinsip demokrasi, prinsip-prinsip keadilan, prinsip-prinsip perlembagaan dan sebagainya, benda-benda prinsipnya, kita tak perlu ajar benda merepek macam dia ni politician ni ada skandal, dia ni ada affair dan sebagainya. Itu semua benda tolak tepi. Itu bukan politik yang berguna. Politik ni ada politik yang berguna juga. Politik berguna ni yang boleh membuat perubahan. So at the very young age, as long as they know what they have the right to dan apa yang dia boleh buat, it's very important that they know the principle lah. The principles are very important lah. Alright. Thank you so much, Syazwan. I think itulah kesimpulan dia. Involvekan dia orang seawal mungkin. Tapi again, kaedah tu kena betul lah. Especially, and this is something that I tried. We beberapa sekolah, beberapa cikgu buat kan. So at least suruh dia baca surat khabar. And they know current affairs, they know if they apa berlaku dan kesannya, apa semua benda-benda tu kan, they should at least know that lah. Biasakan mereka membaca, surat khabar, biasakan mereka berfikir, buat aktiviti yang boleh mentajamkan minda dan sebagainya kan. Benda-benda macam tu lah. At least when they start to think and they start to think critically, time tu kita banyak boleh buat perubahan. Betul. Exactly. Alright. Hope harap video ni dapat memberi sedikit, orang kata dapat inspire parents lah untuk involvekan anak-anak. Tapi again, the methods tu kena clear lah. I think the intention kena clear and then the method will appear. Exactly. Alright. Perfect. Alright. Thank you so much, Syazwan. Very good thoughts. Jangan lupa subscribe. Follow orang kata.my. More news, more interesting news, macam-macam news dalam tu. Alright. Peace out. Take care, thoughts. Assalamualaikum.